Okey, baik. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, subtopik seterusnya di dalam chapter differentiation adalah partial fraction. So, saya nak semua refer buku modul masing-masing page 125. Okey, which is 2.7, where is partial fraction. Okay, untuk partial fraction, partial differentiation, bukan partial fraction, I'm sorry. Okay, untuk partial differentiation, kita ada dua. Yang pertama, first order partial differentiation. Yang kedua ialah second order partial differentiation. Okay, baik. Awak kena dengar betul-betul. Okay, tentang partial differentiation, kerana partial differentiation dia sedikit berbeza dengan implicit differentiation. Kalau implicit differentiation, kita ada one equation dan dua variable ataupun one equation okay, with two or more variable. Okay. Okey, cuma beza dia adalah untuk partial differentiation, awak dikehendaki untuk differentiate based on dia variable yang diberi. Okay. For example, kita nak differentiate idea dz over dx ataupun dz over dy. Okay. Okay, so that's why dipanggil sebagai partial differentiation. Okay, syarat yang pertama adalah bila ada satu equation yang mempunyai dua ataupun lebih variable, sama macam implicit differentiation. Cuma kaedah dia berbeza kerana kalau dalam implicit differentiation, awak dikehendaki untuk differentiate kiri dan kanan, termasuklah variable y. Tetapi untuk partial differentiation, kita kena differentiate secara berasingan mengikut dia punya dz over dx dan juga dz over dy, whereas dz over dx ialah differentiate variable x, dz over dy differentiate variable y. Okey? Okey, baik. Biasanya soalan dia akan bagi dalam bentuk begini. Contohnya z equals to function in bracket xy, means that dia akan minta awak cari partial fraction, either first order ataupun second order. Okey, baik. Sekarang kita tengok contoh yang pertama. Okey, contoh yang pertama, find the first order partial differentiation of z in bracket xy equals to 3x square plus 2x plus 2y square plus 2. Okay. So first hint is ada xy in bracket. So this is automatically dia akan minta cari partial differentiation. Okay. Second one is dalam equation ni dia ada x dan y. So that first kita kena buat differentiation terhadap x dahulu. So kita akan dapat dz over dx. And then another one is terhadap y. So dz over dy. Okay, depend on the equation. So kalau kita tengok, bila permintaan terhadap dx, so kita hanya ambil kira
term yang mempunyai X sahaja. Term yang tidak ada X, dia akan jadi constant. Maksudnya, this one akan jadi constant. Kemudian dia akan jadi kosong. This one jadi kosong. Constant, dia akan jadi kosong. So, this one kita differentiate, kita akan dapat 6X. 2X differentiate akan dapat 2. So, the final answer for the dz over dx adalah 6X plus 2. Okay. Baik, seterusnya kita tengok kepada dz over dy. Okay, untuk dz over dy kita differentiate kat semua, cuma kita tengok yang ada variable y sahaja. Yang tak ada variable y, kita akan differentiate dia menjadi kosong. Okay. Kerana kita hanya differentiate terhadap y sahaja. Okay, untuk dz over dy. So that kita differentiate terhadap y, 2y square akan dapat 4y. Y akan jadi 1. For the final answer is 4y plus 1. Okay, seterusnya kita tengok contoh yang berikut. Okay, untuk contoh yang berikut, okay, untuk contoh yang berikut, okay, diberi z in bracket x, y equals to x square y plus 2x plus y. So, dia minta awak cari the first order of partial differentiation. So, kita akan buat begini. So, satu untuk x dan satu untuk y, whereas x adalah dz over dx, y adalah dz over dy. So, kita tengok di sini. Okay, untuk kita bezakan terhadap x, kita tengok yang ada x. Yang ada x. Yang tak ada x, automatically akan jadi kosong. Okay. So, bila kita bezakan terhadap x, yang y ni dia akan jadi constant. Maksud dia constant, dia sama macam 2 ni. So, that kita hanya differentiatekan x square sahaja. So, bila kita differentiatekan x square, kita akan dapat 2x. So, y ni kita tulis balik. Okay. Kenapa yang ni kita boleh differentiate, yang ni kita tak boleh differentiate? Because of yang ini dia ada variable x. Yang ini tidak ada variable x. So y ni bila jadi constant, bila kita differentiate dia akan jadi kosong. This one differentiate akan jadi 2. So 2xy plus 2 plus 0. So that's why final answer is 2xy plus 2. Okay, tengok dz over dy. Okay, so kita tengok. Okay, dia punya equation. Okay, equation ni. Kita nak differentiate terhadap y. So, bila kita nak differentiate terhadap y, kita tengok yang ada y. So, yang tak ada y ni automatically dia akan jadi kosong. So, bila dia ada y, kita nak differentiate terhadap y, x square ni akan jadi dia punya constant. So, means that kita salin balik x square tadi. Kemudian differentiatekan y dapat 1. Okay. And then differentiatekan y dapat 1. So, the final answer is x square plus 1. Alright. Okay, so seterusnya kita tengok contoh yang ketiga. Find the first order of differentiation bagi z x, y equals to x ln x square plus y square. Okay, so that dia akan minta awak cari dz over dz over dx. Then this one dz over dy. Okay, baik. So, jangan panik. Kita selesaikan satu persatu. Okay, pertama sekali kita tengok. Okay, dalam equation ini kita ada x dot ln x square plus y square. Means that dalam satu ungkapan ni, dia ada x. So, kita kena differentiate yang ada x. So, now x dot ln.
So means that satu X, satu ln. Okay, so kalau di sini bila kita nak differentiate terhadap X, sini pun X, sini pun X. So dia akan jadi automatically U darabkan dengan V. Kenapa jadi U darabkan dengan V? Kerana X adalah satu term. Dan ln adalah satu term. Okay, ln adalah satu term. Okay. So, bila ada dua term berbeza yang didarabkan di dalam satu equation yang sama, kita kena buat product rule. Where is U dV over dx plus V du over dx. Alright, so U kita adalah X. Kemudian dV over dx, this one, 1 over X square plus Y square. And then differentiate. Okay, so kita buat asing ya. Kita buat. Okay, so U sama dengan X. Okay, dan V sama dengan ln X square plus Y square. So du over dx equals to 1. And then dv over dx equals to 1 over x square plus y square. Kemudian differentiate dalam bracket, awak akan dapat 2x. Terhadap x, y ni akan jadi kosong. So that kita akan darab silang. So that's why awak akan dapat u sama dengan x. Kemudian dv dx sama dengan 2x over x square plus y square. Plus dengan v sama dengan ln x square plus y square darab 1. Okay. Darab 1 sama dengan 1 lah. Okay. Okay. And then the final answer for dz over dx akan dapat this one. 2x kuasa 2 over x square plus y square plus ln x square plus y square. Okay. So in partial differentiation ada pelbagai soalan yang mana dia nak awak aplikasi kemahiran yang awak ada untuk menyelesaikan masalah ataupun menyelesaikan soalan yang berkaitan dengan differentiation menggunakan pelbagai jenis teknik yang awak telah pelajari. Okay, baik, so kita tengok seterusnya iaitu dz over dy. Okay, untuk dz over dy kita tengok x dot ln x square plus y square. So that kita nak differentiate terhadap dy. So x ni akan jadi constant. So, bila jadi constant, kita tak perlu gunakan product rule. Yang mana kita gunakan untuk mencari dz over dx. Because of x ni dia bukannya variable y. So kita tak perlu untuk jadikan ini sebagai u. Dia dah jadi sebagai constant. Kita hanya perlu differentiate ln in bracket x square plus y square because of dia ada variable y dalam term ln ini. So that bila kita differentiate dz over dy, so dia akan jadi x dot differentiate ln 1 over x square plus y square. And then differentiate dalam bracket, so akan dapat 2y. So the final answer will be 2xy over xy plus y square. Okay. Baik, seterusnya kita tengok contoh berikut. Iaitu melibatkan equation yang mempunyai trigonometric functions. So, macam biasa kita buat dua bahagian. Satu untuk x dan satu untuk y.
Yang mana X untuk dz over dx. So that kita kena differentiatekan setiap term yang mempunyai X. Okay, alright. So that di sini dua-dua ada X. Dan juga bila kita nak differentiatekan sin XY, kita tengok dulu trigonometric expansion sin. Kita differentiatekan sin dulu, dia akan jadi cos. Cos. Okay, kemudian salin balik XY and then baru kita differentiate XY. So bila differentiate XY, XY, Y akan jadi constant. So differentiatekan X dapat 1. So 1 kali Y dapat Y. Okay. So cos XY, Y ni tak boleh darab sini. Y ni kena darab ke depan. So that's why dapat Y cos XY. Because of kita differentiate XY ni berasingan. Okay, this one satu term. Cos XY satu term. This one satu term. Okay, kemudian dah selesai differentiatekan cos. Sin tadi dapat cos. Kita differentiatekan cos. So, bila differentiatekan cos X, akan dapat negatif sin X. So, dapat jawapan akhir dia Y cos XY minus sin X. Okay, baik. Seterusnya kita tengok differentiation dz terhadap dy. So, where is sin xy plus cos x. So, yang mana yang cos x ni akan jadi kosong. Yang ini, kita kena differentiatekan sin akan dapat cos xy. And then, kita darabkan dengan differentiate xy akan dapat x. Because of y akan jadi 1. X constant. So, pindah ke depan. So, akan dapat x cos xy. Okey. Okay, baik. Seterusnya kita tengok contoh berikutnya iaitu Z in bracket okay, X eksponen XY. So, macam biasa awak kena buat dua bahagian. Satu differentiate terhadap X. Satu lagi differentiate terhadap Y. So, untuk differentiate terhadap X, so bila kita tengok, kita akan ada dua term yang mempunyai dua variable X. Satu X sahaja, satu lagi eksponen. Okay. So, bila ada dua term dalam satu equation, kita kena define sebagai U dan V. So, U darab V automatically products rule. Okay, so bila products rule, awak kena define U dia apa, V dia apa. So, U dia X, V dia adalah eksponen XY. Kemudian du dx dia sama dengan 1. dv dx dia sama dengan salin balik eksponen XY. Kemudian differentiatekan kuasa akan dapat Y sahaja. Okay, differentiatekan kuasa akan dapat Y sahaja. Ini salah Okay, this one salah, this one Y Okay, baik. Kemudian kita akan darab silang. Sebelum kita darab silang, kita akan dapat X eksponen XY. Okay, darabkan dengan Y. Okay, sorry ni betul. Okay, kemudian plus dengan eksponen XY. Darab 1. Okay, yang ni this one. Okay, kemudian pindahkan Y ke depan jadi XY eksponen XY plus eksponen XY. Okay, nak tulis macam ni pun betul ataupun awak nak factorizekan eksponen XY jadi XY plus 1 pun boleh. Okay, baik. Seterusnya untuk dz over dy. Untuk dz over dy. Okay, so X ni akan jadi constant. Dan eksponen XY ni kita differentiate. So that kita akan dapat dz over dy. X eksponen XY. Differentiatekan XY. So awak akan dapat
X eksponen XY terhadap Y terhadap Y, bila terhadap Y jadi 1. 1 kali X. X dan X square eksponen XY. X ni darabkan dengan X, dapat X square eksponen XY. Okey. Okey, seterusnya exercise 2.1, 2.7.1 saya nak awak buat dan siapkan A, B, C, D dan E, F, G, H, I. Okey. Okey, siapkan. Kemudian hantar dalam SIDOS sebelum pukul 5 petang ini. Okey. Sebelum itu saya ada satu soalan tambahan yang saya nak awak okey, soalan tambahan. Okey, soalan dia, if Z equals to 5x square plus 2x cube y square minus 3y, find dz over dx and dz over dy. So this one pun contoh soalan bagi contoh soalan bagi partial differentiation, yang mana dia tak mention partial differentiation tapi dia mention this one. Okay, so bila dia mention dz over dy dan dz over dx means that is the partial differentiation. So that bila kita nak buat, so z equals to 5x power of 4 plus 2x cube y square minus 3y, and then kita pecahkan kepada 2, 1x 1y, where is this one dz over dx, this one dz over dy. So kita differentiatekan terhadap x, akan dapat 20x cube plus dengan this one, differentiatekan this one akan dapat 6x square y square. Okay, yang negatif 3y akan jadi kosong. Okay, yang terhadap y, yang ada x jadi kosong, yang ada y ni x dia akan jadi constant, 2x cube darabkan dengan 2y minus 3. So akan dapat 4x cube y minus 3. Okay. So ini contoh pertama, contoh extra example. Okay, kemudian tengok example kedua. Okay, given y 4 sin 3x cos 2t. And then I think this one bukan 2t, this one 2y. Okay, I think dia ada typing error. So that apa yang kita perlu buat? Oh, I'm sorry. Okay, betul ni. Okay, sebab soalan dia diminta awak cari dy over dx and then dy over dt because of based on function y. So y equals to 4 sin 3x cos 2t. So differentiate terhadap x terhadap t. So dy over dx and then dy over dt. Okay, untuk dy over dx, kita differentiate 4 sin 3x akan jadi cos 3x, and then differentiate 3x and then cos 2t. So dia akan dapat 4 cos 3x 3
cos 2t. And then 3 times 4, 12 cos 3x cos 2t. Okay, baik. Seterusnya kalau dy dt yang x akan jadi constant. So means that 4 sin 3x differentiate cos dapat negative sin 2t differentiate terhadap t 2t. Okay, so that akan dapat this one 2 times 4 8 sin 3x negative sin 2t. Negatif pindah ke depan akan dapat negative 8 sin 3x sin 2t. Okay, so itu sahaja contoh tambahan bagi first order partial differentiation. Okay. Okay, untuk second order saya akan sambung pada next video. So saya nak awak siapkan exercise 2.7.1 A dahulu. Okay, kemudian kita akan sambung 2.7.1 and then kita akan sambung dengan second order partial differentiation. Okay. Okay, so sekian saja. Terima kasih.